Jadi pada hari ini saya telah mendapat taklimat daripada pelbagai agensi, antaranya daripada Jabatan Pengairan dan Saliran, daripada Jabatan Kerja Raya, daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga daripada agensi Tanah Awam sendiri. Jadi setiap mereka telah membentangkan persiapan-persiapan dan tindakan-tindakan yang telah diambil sama ada sebelum sebagai persiapan untuk mencegah daripada berlakunya episod-episod banjir di kawasan-kawasan hotspot yang telah kita kenal pasti, maupun persiapan apabila berlakunya bencana banjir nanti. Masuklah pembukaan pusat pemindahan sementara dan sebagainya. Pada masa ini kita telah mempunyai 120 pusat pembinaan sementara di seluruh negeri Perlis yang telah kita sediakan sekiranya diperlukan, dan daripada 120 itu 102 daripadanya adalah merupakan sekolah. Namun begitu, oleh kerana jangkaan akan berlaku juga pilihan raya umum dalam tempoh terdekat, maka penyelarasan akan diadakan di antara Jabatan Pendidikan dan juga PHSPR untuk menentukan sekolah-sekolah mana yang mungkin diperlukan sebagai pusat mengundi dan di manakah pusat-pusat lain yang boleh digunakan untuk menampung keperluan sekiranya berlaku keadaan di mana penduduk terpaksa dipindahkan. Penjelasan ini akan diperhalusi selepas kita mendapat maklumat daripada SPR tarikh-tarikh penting pelaksanaan PRU ke-15 yang akan datang.